Hai, saya Yuliliana Yapit, pemegang kad Matrix di 202311061135 di bawah tajuk Prosa Melayu, Seliaan Profesor Madya Dr. Nur Azimah binti Zakaria. Video ini dibuat adalah untuk tugasan 1, yaitu adaptasi cerpen ataupun penceritaan semula yang diambil daripada buku Permata Sastra Melayu tingkatan 6. Anak-anak yang bergelimpangan oleh Norjaya. Di Sungai Tengas terdapat banyak ahli masyarakat ikan yang hidup aman dan damai dan bersukaria. Haruan merupakan salah seekor ikan yang tinggal di Sungai Tengas. Haruan sentiasa memberikan peringatan kepada rakan-rakan ikan yang lain dan semua penghuni sungai agar sentiasa berhati-hati. Haruan juga sering bercerita tentang kisah-kisah sedih di sungai lain dalam dunia ini yang telah menyebabkan kehidupan di dalam air musnah akibat pencemaran dan sebagainya. Haruan turut menceritakan kekejaman manusia yang membuat tipu hela bagi menangkap ikan sebanyak yang boleh untuk dijadikan makanan. Haruan memberitahu bahwa manusia sanggup menangkap ikan dengan berbagai cara yang membahayakan seperti menjala dan menubah ikan. Belum pun selesai Haruan bercerita, tiba-tiba belut muncul dengan nafas yang tercungap-cungap. Belut datang memberi amaran bahwa terdapat orang membawa jala di sebelah hilir dan sedang dalam perjalanan menuju ke arah mereka. Selepas mendengar berita dari belut, mereka semua pun berpecah belah membawa diri, mencari tempat yang selamat daripada menjadi mangsa tebaran penjala itu. Baung menjadi mangsa pertama yang terperangkap dalam jala itu, apabila siripnya yang keras itu tersangkut pada lubang jala. Sebarau, kerboi, tebal sisik, dan yang lain juga menjadi mangsa seperti sebarau akibat terlalu gairah berebut biji kelumpung yang dijadikan umpan oleh si penjala. Gerana matahari panas terik, Haruan berusaha untuk menimbulkan diri di permukaan air jauh sedikit dari sebalik rebah dan daun-daun. Di sebalik hilir, Haruan melihat beberapa orang budak-budak sedang mandi-manda sambil bermain-main di permukaan air. Di sebalik hulu pula, Haruan melihat Pak Kasa, Mat Dali, dan Awang Cikle berjalan di tepi sungai sambil menggalas seberkas akar tuba. Akar tuba ialah sejenis akar yang boleh mengeluarkan getah yang memabukkan dan sering digunakan oleh nelayan jahat agar memperoleh ikan yang banyak. Seekor ibu temelian pergi ke hulu mencari tempat bersih dan tenang untuk bertelur. Ibu temelian tersusup sasap di celah batu rebah untuk mencari tempat. Musim itu merupakan musim ibu-ibu temelian, terbui, dan tebal sisik berhijrah ke hulu untuk melahirkan dan membesarkan anak-anak mereka. Di hulu sungai, kelihatan Pak Kasa, Mat Dali, dan Awang Cikle sibuk mengetuk akar tuba di atas batu. Getah tuba dikocak ke dalam air untuk membunuh ikan. Selesai kerja mereka meracuni air sungai itu, mereka cepat-cepat pergi ke hilir sungai untuk menyaung ikan-ikan yang telah mabuk. Ibu temelian, ibu terbui, ibu tebal sisik tiba-tiba terpaku. Deria bau mereka mengesani air sungai yang didiami mereka itu telah dicemari oleh racun. Mereka segera berpatah balik sambil memberitahu penghuni sungai yang lain bahwa sungai mereka telah dicemari oleh racun. Di hilir, anak-anak Pak Kasa, Mat Dali, dan Awang Cikle masih bermain air. Mereka berenang ke tengah dan ke tepi sungai sambil bersorak. Pak Kasa, Mat Dali, dan Awang Cikle bagaikan berpesta. Dengan kegelojohan yang tinggi, mereka menyauk semua ikan-ikan yang terapung akibat mabuk. Akibat mandi di sungai yang telah dicemari racun, anak-anak Pak Kasa,
Mat Dali, Awang Cikle, dan anak-anak kampung menjadi pening-pening dan muntah-muntah. Lebay Kasim membawa setimba air yang diambil dari sungai itu dan memberitahu kepada Tu Imam bahwa air itu telah bercampur racun akar tuba. Haji Ibrahim mengarahkan mereka untuk mencari air kelapa muda untuk diberi minum kepada anak-anak yang terkena racun itu. Tidak lama kemudian, Pak Kasah, Mat Dali, Awang Cikle balik ke rumah setelah memperoleh banyak ikan. Setelah mengetahui anak-anak mereka sakit angkara perbuatan mereka sendiri, mereka menyesali akan perbuatan mereka. Mereka berjanji tidak mengulanginya lagi. Setelah tragedi itu, Harwan sedih melihat banyak ikan-ikan yang mati mengeras dan anak-anak ikan yang bergelimpangan mati akibat racun akar tuba itu. Setelah kejadian itu, air sungai kini menjadi jernih dan tenang semula seperti sedia kala. Tragedi ngeri yang telah berlaku di Sungai Tengas itu dijadikan pengajaran oleh semua.